Selamat datang ke saluran Oh My Malaysia, berita semasa dalam dan luar negara. Cara mengelak ditipu oleh penjual online atau scammers menerusi portal CCID. Di zaman IT sekarang ini, ramai yang tertipu sebab scammers berleluasa. Mereka akan menggunakan pelbagai kaedah untuk menipu orang awam. Jadi dengan portal rasmi Jabatan Siasatan Jenayah Polis Diraja Malaysia, CCID mungkin dapat membantu orang awam membuat pemeriksaan nombor telefon atau nombor akaun bank sebelum membuat sebarang bayaran online atau offline. Baik anda shopping online atau menerima panggilan untuk membuat bayaran, sila membuat pemeriksaan dahulu sebelum membayar supaya tidak mudah tertipu. Berikut adalah cara-cara menggunakan portal rasmi Jabatan Siasatan Jenayah Polis Diraja Malaysia, CCID. Mulakan dengan carian Google Search CCID. Lepas tu enter. Dia akan keluar URL dekat sini. Klik saja URL yang pertama ni, ccid.rmp.gov.my/makmula. Dari portal Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Polis Diraja Malaysia ni, dia akan buka. Okey, yang ini nanti pakai bahasa apa pun boleh, iaitu bahasa Inggeris, bahasa Malaysia, bahasa Cina dan bahasa Tamil. Okey, sekarang saya gunakan bahasa Malaysia. Kalau bahasa Inggeris yang ni nombor 1. Dan ni bahasa Cina. Dan ni bahasa Tamil. Okey, jadi sekarang saya nak pakai bahasa Malaysia dulu ya. Dan kalau internet slow sikit, dia akan loading lama lah. Okey, sekarang masukkan nombor bank dekat sini. Masukkan saja apa-apa nombor bank yang anda nak periksa. Lepas tu, account bank sini. Dekat sini masukkan captcha ya. Captcha ialah apa yang anda lihat dekat sini. Dekat sini saya nampak 6897. Jadi masukkan 6897. Kalau dia ada perkataan lain, nombor lain, masukkan nombor yang tu. Klik semak maklumat. Tunggu sekejap, dia akan load, dia akan buat carian. Okey, dekat sini maklumat captcha tidak betul, sila ikuti seperti dalam gambar. Jadi masukkan sekali lagi 6 2 i 9, dan masukkan nombor bank. Contohnya lah, ini contoh saja, bukan nombor bank yang sebenar ya. Klik balik, tunggu dia load, dia check. Ok, dekat sini dah keluar report dia, tiada report diperolehi. Walau tiada report diperolehi, ini tidak bermaksud selamat, sila berwaspada. Kenapa ya? Sebab walaupun nombor akaun bank sini tak ada dekat sini, tak ada dalam report Polis Diraja Malaysia, tetapi scammers biasanya dia akan tukar-tukar nombor akaun bank. Jadi kena sentiasa berwaspada. Anda juga boleh pakai nombor telefon untuk cari ya. Contohnya saya gunakan nombor telefon 09 55612 623 56. Lepas tu dekat sini kena tukar ya, pergi kepada nombor telefon. Tunggu sekejap, dia masukkan nombor telefon. Ini contoh sajalah ya, kita letak 011 lah. Ok, lepas tu masukkan captcha dekat sini 221C. Ok, semak maklumat. Tunggu dia load. Tiada report diperoleh sebab saya masukkan ni nombor telefon yang saya reka sendirilah. Jadi dia dekat sini kita akan nampak ada ke tak ada laporan terdahulu ya. Ok, ini saja. Senang saja kan nak check nombor account ataupun nombor telefon scammers. Jadi sentiasa periksa dahulu nombor telefon atau akaun bank penjual online atau offline sebelum buat apa-apa bayaran supaya tidak tertipu. Okey, setakat ini saja video untuk kali ini. Diharap anda mendapat sedikit ilmu. Kalau rasakan berbaloi, sila like, share dan langgan untuk update terkini ya. Terima kasih di atas sokongan padu semua members dan jumpa lagi di video akan datang.